بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran Dan juga sunnah Nabi SAW Alhamdulillah pada hari ini Khamis 15 Jumad al-akhirah 45 Bersama dengan 28, 12, 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Fadilat al-Islam, kelebihan Islam. Jadi alhamdulillah banyak kitab kita yang menulis tentang Islam itu indah. Ha, jadi anak sendiri ada beberapa kitab yang kita usahakan di antaranya kitab Mahasinul Islam, dia panggil keindahan Islam. Ha, ini comel kita ni. Kemudian sambungan dia nama kitab Islam adalah cara hidup. Yang ini kita baca pagi Jumaat. Dan Tajuk kita ini juga iaitu tentang kelebihan Islam Kita akan syarah sebuah hadis Hadis ini panjang Dia panggil hadis Al-Irbat bin Sariah Iaitulah wasiat Nabi Sallallahu alaihi wasallam Wasiat Nabi Kepada para sahabat Supaya berpegang dengan sunnah Dan menjauhi Al-bida'ah ataupun perkara rekaan tambahan tokoh tambah dalam beragama jadi agama kita sudah sempurna kenapa kita mau tambah-tambah mau buat perkara yang tidak diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah para jemaah sekalian kita nak ambil hak Nabi ajar ni pun tak habis nak tambah lagi dia Rasanya sebab orang suka menambah ni sebab apa Sebab dia menarik Sedap cerita Macam kita cerita pagi-pagi Kalau baca saja riwayat Tafsir Quran yang maksur Dia eh, kata banyak lagi cerita pelik Tak, tak bagi tahu Kita pun cerita Israelia sikit lah. Tapi dengan dengan SOP lah Kita bagi tahu ini sumber daripada Israelia Boleh je kita percaya kalau benda tu baik Dan boleh kita tak percaya Kalau rasa, rasa pelik dan wajib tak percaya kalau benda itu menyentuh tentang ismatul anbiya kesucian nabi-nabi wajib kita kena reject maka dalam agama ini ada jalan dia ada lorong dia dia panggil SOP dia nya sudah ada mari kita pergi kepada bab kita ni bab uh, hadis daripada al-irbad bin sariyah radhiyallahu anhu qala dia cerita kepada kita tentang wa'azana rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan suatu pagi nabi kita sallallahu alaihi wasallam beri nasihat kepada sahabat ada kata benda ni belak peristiwa ini berlaku selepas solat subuh Selepas sholat subuh biasanya baginda Nabi SAW dia akan duduk dengan sahabat sampai naik matahari. Dia baca zikir pagi dia ataupun dia tanya khabar sahabat. Kadang-kadang Nabi kita buka pintu takbir mimpi, tafsir mimpi. Dia tanya siapa dia mimpi semalam? Siapa dia mimpi? Nah, jadi sahabat-sahabat bagi tahu. Saya mimpi sekian-sekian. Maka Nabi tafsirkan mimpi dia. Ada kalanya Nabi SAW buka balik nostalgia cerita lama-lama. Dia panggil cerita Ayamul Jahiliyah. Bukan cerita karut lah, cerita peristiwa. Nah, zaman dulu macam mana. Dan ada kalanya sahabat-sahabat ketawa. Nabi kita dia ketawa, dia paling kuat pun nampak gigi ya. Tak ada berdekah-dekah, tak ada. Jadi pagi ni apa nasihat Nabi? tuan-tuan kena ingat ni. Nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bukan setiap hari. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bukan nasihat dia setiap hari. dia takhawwalu dia pilih. Ada hari dia nasihat, ada hari dia tak bermimpi. Ada hari dia macam-macam. Kita pun kena pelbagai jugalah. Ha, pagi ni kita belajar tafsir, esok kita belajar Islam cara hidup. Ha, cuma oleh kerana kita sini ni kita buat banyak dah. nak. Lepas subuh ni kita mengaji Quran lah. Kalau kita buah pula lepas subuh. Jadi buah sok mo lah kita ni. Ha, <tuh> rugi pula dah. Sentiasa berbual-bual lah kita jawab ni. Hidup berbual-bual. Baik kata di Al-Irbat. Wa'azana Rasulullah SAW maw'izatan baliratan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri nasihat kepada kami dengan satu nasihat yang cukup berkesan. Itu gaya Nabi. Gaya cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila dia bagi nasihat, dia bagi nasihat sungguh-sungguh. kalau dia bercakap, cakap. Itu dia panggil mau'izatan baliratan dengan bahasa yang cukup apa ni, cukup kuat. Itu gaya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab Allah Taala beri kepada Nabi kita ni kekuatan fasahah dia panggil. Apa dia fasahah? Fasahah ni maknanya fasih dia bercakap. Dia cakap dia boleh memberi kesan kepada orang, boleh memberi kesan kepada sahabat yang mendengar. Nah, Nabi kita bila bercakap sahabat kita dengar, sahabat-sahabat uh, akan beri perhatian. Kita pun kalau kita nak dapat ilmu kita kena dengar betul-betul. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah Taala sebut Waizuhum, Waizuhum dalam Surah An-Nisa ayat 63. Allah ajar kepada nabi wa'izhum waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha Berilah nasihat kepada mereka dan kata kepada mereka biar sampai ke dalam jiwa mereka itu perkataan yang baligh yang mendalam. Jadi bila nabi kita bagi mauizah balighah suatu kata-kata nasihat yang cukup berkesan wajilat min qulub Allah hati gemetar Dengar nabi kita cerita tu seolah-olah macam syurga tu nampak depan mata. Kalau nabi kita tentang raka, raka nyala lulu tepi ni, huh, kita nampak begitu. Wazarafat minhal uyun. Mata menangis. Terkesan dengan penyampaian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi besabak-sabak ni bila nampak nabi, semangat beri nasihat, beri mauizah. Qulna Kami pun celah Ya Rasulullah Ka'annaha maw'izwatu muwaddi' Cara Nabi bercakap ni Macam nasihat Pesanan terakhir mana orang okay, kalau kita nak berakhir, nak mati ke, kita nak pergi mana-mana tak? -mana oh, pesan, kau anak, macam-macam, tiga kali, tiga kali seminit pesan. Jadi cara Nabi kita SAW bercakap ni macam satu pesanan yang terakhir. Muaddaq mana pesanan orang nak musafir. Banyaklah pesanan. Fama za ta'had ilayna. Apakah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak beri apa ni kata-kata yang kami nak pegang dengan dia. Ha, ta'had ilayna satu kata-kata yang mantap yang kami nak pegang nak beramal dengan dia. Maka Nabi SAW alaihi wasallam bersabda tanda dia pelajar. Yang pertama sekali Nabi kata usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Ha, ini ini bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia bercakap apa-apa pun Nabi kita mula dengan usikum bi taqwallahi aku beri peringatan kepada kamu wasiat kepada kamu bermula dengan takwa kepada Allah azza wajalla sebab kalimah takwa tulis ni belajar ana tak baca hadis semulalah saya baca ikut fakrah ikut ikut apa ni ikut susunan ayat dia kata takwa itu kalimatun jami'atun li khisalil khair satu kata-kata yang mengumpulkan segala kebaikan kerana itu dalam syariat ini dia pilih Wasiat takwa itu dikata kepada siapa? Dikata kepada makmum pada hari Jumaat Khatib Setiap kali hari Jumaat semuanya berpesan dengan takwa Allah Takwalah kamu kepada Allah Azza wa Jalla Maka Nabi kita berpesan supaya bertakwa Usikum bitakwa Allah Wassam'i wa ah. nah, Ini ayat Wassam'i watta'ah dan kamu kena dengar dan kamu kena taat kepada khalifah kepada pemimpin yang memimpin kamu. Jadi ini pesanan besar Nabi sebab Nabi nak negara Islam stabil. Negara Islam mantap. Kalau ada ketua tapi rakyat tak, tak apa ni tak taat huru-hara negeri. Kalau ada ketua rakyat tak ikut berat satu analogi bahagian yang Nabi kata wa in alaikum abdun kalau lah yang dilantik ke atas kamu jadi ketua tu seorang hamba ada riwayat lain habasyi hamba yang hitam orang Ethiopia pun mungkin kena taat ini ketaatan kepada pemimpin dia panggil ketaatan bersyarat taat kepada pemimpin ketaatan yang bersyarat kita kena taat selama mana selagi pemimpin itu taat kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, jadi kalau pemimpin tak taat kepada Allah, maka kita kena taat kepada dia. Tapi kalau pemimpin duduk anjur benda maksiat, beranjur benda-benda karut, patu suruh rakyat pergi lak. Sebab hadis ini dipasang dengan sebuah lagi hadis. Tulis ada lagi hadis lain Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Jangan kamu taat kepada makhluk dalam perkara maksiat kepada Allah. Manakala pemimpin suruh buat jahat, buat maksiat, menganjurkan majlis maksiat suruh rakyat pergi, kita kata boikot tak berdosa. Ha, ingat baik hadis ini dikeluarkan Ahmad. Tapi kalau dia tak buat maksiat, kita kena taat supaya apa supaya negara ini jadi aman tidak menjadi huru hara kalau tidak huru hara dia untuk rojukkan tuan-tuan ada sebuah buku yang saya terjemah ni menarik nama dia keindahan Islam dalam keindahan Islam ada satu bab bab politik dalam Islam ha, jangan salah faham ish tak sangka Abu Anah cakap politik pula malam ni Eh politik tak kotor. Yang kotornya orang main politik. Ha itu yang kotor. Nak dapat kuasa, kelentong sana, kelentong sini. Tipu sana, tipu sini. Bila dapat kuasa, kelok-kelik pulah sana, pulah sini. Zalim, ha, itu yang tak boleh. Hadis ini, tuan-tuan kena -tuan -tuan ingat, ada huraian panjang dalam kitab ni, dalam kitab akidah Islam ni, dalam bab politik Islam dalam bab kewajipan taat kepada pemimpin kepada khalifah. Ha, tapi ingatlah jangan salah pasang. Setengah orang ni dia pasang sistem khalifah kepada demokrasi. Saya tak pergi ngundi. Sebab apa awak tak pergi ngundi? Sebab kalau kita pergi ngundi maknanya kita nak jatuh pemimpin yang ada sekarang. Eh tuan-tuan kena ingat waktu ngundi pemimpin tu sudah sudah tidak ada. Dia panggil pemimpin sementara saja dia tu. Ha, lepas ngundi ni siapa dia naik orang lain. Jadi sebab itulah patutlah kita kata dalam negara demokrasi bagi ambil hadis-hadis tentang khalifah di pasang sana maka kepala lain ekor lain. Namun begitu bukan mana kita kena memberontaklah sebab kita negara-negara Islam telah dibalai oleh penjajah bila dia mari dia tinggal dihapuskan sistem khalifah dan dia lantiknya sistem demokrasi menyebabkan kita berbalah di sana sini ni kita balas ni puncanya ada berebut kerusi belakang tu ha ana waktu berjalan muka kita ni sakit lutut kita bawa kerusi kita oh dia kata apa nak bawa kerusi sendiri ni kata hodok balas sakit dua Kita ni kerusi jadi aku bawa kerusi sendiri tak berebut dah kita ha. kerusi kerusi okey yang kita bawa bukan kerusi ha jangan jadi ingat jadi politik tu memang kena ada Manakala kita orang baik-baik tak cebur dalam bidang pentadbiran, kita akan beri negara ini kepada orang yang orang yang yang tak nak kepada Islam, bahaya. Ataupun orang bukan Islam yang yang bermain politik untuk mendapat kuasa, mengambil kesempatan sebesar mungkin kuasa untuk mereka raihkan kedudukan, ambil tapak. Ya, hati-hati tuan-tuan. Nak cakap tengok kiri kanan kata orang. Dalam negara demokrasi Jangan pula tak pergi ngundi Itu ha, cuma panjang pula Orang akan tanya balik, nak undi siapa? Itu nanti hari pilihan raya kita bincang Sekarang lah sekarang ini kita kena taat kepada pemimpin dalam perkara-perkara yang ma'ruf taat. Tapi kalau dia buat benda yang tak baik Kita tidak boleh Sokong Bukan mana tak sokong dengan mana memberontak lah. Hati-hati tuan-tuan Memberontak lain tidak menyokong lain dua perkara yang berbeza jadi alhamdulillah saya break setakat tu ya tajuk ni yang tajuk kita nak pergi yang di bawah ni kata nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu man ya'ish minkum fa sayaraktilafan kathiran siapa dia hidup lepas daripada aku wafat nabi kata kepada sahabat ni zaman sahabat kamu akan tengok pertembungan ikhtilaf yang sangat kuat Ikh, bukan sekat ikhtilaf Nabi kata ikhtilafan kathira Ikhtilaf yang cukup banyak Maknanya bukan ikhtilaf main-main Besar ikhtilaf Karena itu para jemaah sekalian kita tengok Dalam hadis Nabi SAW Nabi kita beritahu Selepas daripada Nabi wafat Akan datangnya sistem khilafah Khalifah Bermula daripada zaman Sayyidina Abu Bakar Pada tahun yang ke-11 Rabi'ah Ibn ni, Rabiul Awal tahun 11 berakhirnya zaman khalifah bila sampai kepada uh, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan dengan uh, apa ni gencatan senjata ataupun apa bahasa yang lebih lunak? Uh, Tanazul Sayyidina Hasan bin Ali, anak Sayyidina Ali, dia tinggalkan pemerintahan diserah pemerintahan itu kepada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu sebab dia tak mau bertumpah darah. Maknanya kalau Sayyidina Hasan bin Ali lawan bertembulah tentera Madinah dengan tentera Syam. Orang Syam lantik Muawiyah. Orang Madinah lantik Hasan. Dia akan berlawan. Jadi Nabi SAW alaihi beritahu bahawa cucu aku ni akan menjadi pendamai besar. Ia menyelamatkan dua kumpulan Islam yang besar Maka Sayyidina Hassan r.a. letak tarik diri daripada jawatan khalifah. Tanazul diserah kepada Muawiyah. Alhamdulillah aman damai. Maka zaman Muawiyah itulah bermulanya zaman Malikan. Zaman Raja. Kamu dah lepas pada zaman Muawiyah. Mari pula dipanggil Malikan Ardudan. Malikan Jabrian. Raja secara paksa. Pemerintahan bertukar jadi anak beranak turun temurun Kita kata Wallahu'alam ha, Jadi itu dia panggil Yang pentingnya 30 tahun zaman pemerintahan Selafah Ar-Rashidin Itulah zaman yang terbaik Yang sangat hebatnya zaman Sayyidina Abu Bakar Dan zaman Sayyidina Umar Kita kata Alhamdulillah ha, Ini ini yang ini yang penting Baiklah Kita pergi kepada hadis uh, Hadis Nabi kata apa kalau kamu hidup lepas pada aku wafat fa sayara ikhtilafan kathira kamu akan tengok pertembungan perselisihan perbalahan yang banyak jadi apa boleh buat itu itu telah digazet oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maka benda itu terjadi nabi kata apa apa penyesaian bila kita tengok perbalahan bila kita tengok uh, apa ni khilaf kaifa bagaimana menyelesaikan masalah maka nabi bagi solusi tanda ni tuan-tuan nabi sar bagi tahu fa alaikum bi sunnati wa sunnatil rasyidin al mahdiin min ba'di ba naklah kamu berpegang dengan sunnah aku dan berpegang dengan sunnah yang disambung oleh khulafa'r rasyidin empat uh, khalifah itu al mahdiin mim ba'di selepas daripada aku. Maknanya selepas daripada aku wafat, Abu Bakar sambung ikut dia. Umar sambung ikut. Osman, Ali semua tu dipanggil khulafa' ar Rashidin, al-mahdiyyin yang dipimpin oleh Allah Azza Kamu ikut. Ikut sunnah. Ha, jadi kita kena ingat. Setakat mana? Setakat mana kita kena ikut sunnah ni? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Addu 'alaiha bin nawajiz." Kamu gigi sunah ini dengan gigi geraham, dengan gigi depan, gigi depan mudah tercabut cabut. Mudah tercabut. Mana kalau kita gigi orang tarik, kep. Sekali dengan gigi cabut, bukan sakat tali kita pegang. Nabi kata pegang gigi geraham. Mana kalau cabut sekali dengan kain, ah, payah sikit. Pegang. Itu pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana kita kena berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan gigi geraham, mana jangan pegang dengan selo Hadis ini menunjukkan kepada syiddatul hirs. yang lepas daripada ini akan berlaku fitnah. Ujian ke atas umat ini yang begitu dahsyat yang menyelamatkan kamu kalau kamu berpegang dengan sunnah. Orang pegang dengan sunnah itu yang menyelamatkan kamu. Macam kita contoh lo ni. nak kita duk jalan-jalan tiba-tiba mari air laju. Kita, ada pegang tali. Jadi pegang kabak tali kekoh dengan gigi geraham supaya jangan cabut kita punya gigi. Nah, tapi yang kita bimbang hari ini berpegang dengan sunnah. Kita semua mengaku ahli sunnah, kita kata alhamdulillah. Nah, siapa awak ahli sunnah wal jamaah? Kita kata nasib baik. Tapi kita gigit sunnah Nabi tu dengan gigi geraham kau dengan gigi gigi depan. Kadang-kadang yang kita bimbangnya bukan gigi depan biasa, gigi pelesu kita gigit. Sekali kekoh, perang patah. Lepas tu tinggal sunnah pergi ambil amal yang lain yang pelik-pelik. Lo ni marilah amal yang apapun akadu akan ada orang ambil. Karena itu kata di Al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala Kata-kata dia masyur Likulli saqitatin laqit Tulis kata-kata hikmat syafi'i Likulli saqitatin laqit Setiap benda gugur Benda jatuh Ada pemungut Sampah jatuh Itu ke siapa-siapa ambil Barang-barang jatuh Barang berharga Ada orang ambil Hah, tak saya kata apa Sampah besi buruk pun ada orang kutip sekarang ni Habis kau betul Sampah kita Mari cari Cari-cari benda-benda yang pelik Likul lah. Mana setiap benda jatuh Maka pada jemaah sekalian Wajib atas kita ini berpegang dengan sunnah Nabi SAW Barulah kita selamat Dan Nabi beri amaran Wa iyyakum wa muhdasatil umur Dan aku beri amaran kepada kamu Daripada mereka-reka perkara-perkara yang baru dalam agama Kalau Nabi tak tinggal kita pergi ambil kita pergi reka ibadat Nabi tak ajar tapi kita buat. Ha, ini bahaya. Fa inna kullu muhdatsatin bid'ah. Karena setiap muhdas benda baru tu bid'ah ah, jadi rekaan dalam agama wa kullu bid'atin dalalah. Setiap benda yang bid'ah ah itu sesat. Ini kata-kata Nabi. Hadis ini rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Tirmizi wa ghairuh. Maka para jemaah sekalian, Jangan pula bila kita baca hadis ni ada orang marah dia tu ustaz ni nak cakap kau bidah. Nabi sebut kenapa saya tak boleh sebut? Ha, jadi semalam saya sebut satu kitab nama dia Al Ba'isu. Ha, uh, ala inkaril bidah wal hawarih li seorang tokoh mazhab Syafi'i nama dia Imam Abu Syamah Al Maqdisi Al Syafi'i. Saya rasa buku ni penting sangat bagi asatizah baca sema insyaallah kita akan baca juga di sini untuk pendengaran uh, para pencinta ilmu sekalian Bismillahirrahmanirrahim azza wajalla. Jadi hadis ini jelas. Oh, berapa lagi hadis yang berkaitan? Tuan-tuan nak dengar pastinya. Berapa lagi hadis yang berkaitan tentang bidah ah ini? Jawabnya ada lima hadis. Mari kita. Sebahagian daripadanya ada yang masyhur yang kita dah belajar dalam kitab hadis 40 yang ditulis oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala. Yang pertama sekali hadis kita ni. Hadis yang kita baca tadi. Yang kedua tu leh hadis man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fawaradun. Siapa dia mereka-reka dalam perkara agama. Tuan tu tanda baik. Mereka-reka dalam perkara agama yang bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka rekaan itu diterjek, ditolak. Tak leh ambil. Hadis ini rawahul Bukhari wa Muslim an Aisyah. Jadi yang kedua Man amila amalan laisa alaihi amruna fahwaradun. Siapa dia beramal dengan satu amalan yang bukan dari Nabi, maka dia juga ditolak. Hadis ini rawah Muslim. Dan itu yang ketiga, yang keempat wa iyyakum ma muhdatsatil umur. Jadi aku bagi amaran kepada kamu daripada mereka-reka perkara agama. Dan yang kelima hadis inna khairal hadis kitabullah. Sebaik-baik petunjuk, sebaik-baik cakapan iaitu Al-Quran, wa khairul hadi, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik petunjuk apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa syaral umuri muhdatsatuha dan sebaik sejahat-jahat rekaan, iaitulah mereka-reka dalam perkara agama. Hadis ini rawahu Muslim daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Jadi para jemaah sekalian itu hadis pesanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada siapa? kepada para sahabat seolah-olah mereka sedang berada di saat akhir. Di saat akhir yaitu ketika nabi kita nak wafat, nabi kita berpesan alaikum bisunnati wa iyyakum ma muhdatsatil umur, kamu berganglah dengan sunnah aku dan jangan sekali-kali ikut, jangan sekali reka amalan-amalan yang tidak diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah pada jumaat sekalian Oh, dia kata tidak adil. Dia kata kalau ustaz tak bagi tahu ada dalam pekoh dalam kitab. Usul contohnya dia kata bidah itu ada lima perkara. Bidah wajib, bidah yang sunat, bidah hasanah, yang bidah-bidah uh, yang yang makruh, bidah yang mungkar. Kita kata itu semua dari sudut istilah bahasa. Dari sudut istilah bahasa. Kan. Macam orang kata buat masjid. Buat mimbar, buat apa ni, buat hospital itu bidah hasanah. Itu itu urusan keduniaan. Tidak jadi masalah kalau kita nak reka apa saja mata kita ini Dulu kita bercakap laung yang begitu ya. Lah ada mikrofon. Dulu jenuh Pak Bila kita kalau nak azan naik atas menara, nak suara kapur dengar. Lah ni tak payah naik, suara naik kita duduk bawah. Nah, itu itu tidak jadi masalah dalam perkara-perkara yang ada. Jadi anak tidak bercadang untuk bahas panjang di sini. InsyaAllah kita baca kitab Abu Syamah Al-Syafi'i Al-Maqdisi. InsyaAllah lebih lebih detail Yang ini kita baca hadis Al-Irbat Dan beberapa hadis yang berkaitan Jadi para jemaah sekalian hadis ini penting bagi kita Sebab apa? Dia jadi pagar Pagar Imam Nawawi masuk hadis uh, Man ada Fi Amrina tadi Dalam hadis 40 Sebab inilah benteng yang paling kukuh Pagar yang paling uh, kuat Untuk menjaga agama ni untuk menjaga agama ini. Macam mana kita nak jaga agama? Orang bawa ajaran replai. Malam ni malam Jumaat, tuan-tuan saya nak nak bawa ajak tuan-tuan cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata kita siapa tak nak cinta, kita nak cinta. Tapi tak cukup dengan selawat biasa, kita nak melompat di sini, kalu gendang dalam masjid, gedebong gedebang, gedebong gedebang. Boleh tak boleh? Ha nah, ni kita kena semak balik. Orang yang paling sayang ke Nabi siapa? Sahabat Abu Bakar. Menantu dia Nabi. Umar menantu dia. Osman uh, apa ni bapak mertua. Ali bapak mertua. Ada tak para sahabat yang empat ni buat? Tak ada. Jadi macam mana kita nak buat? Maknanya hadis ni menyekat lorong-lorong orang nak mereka-reka dalam ibadat maka hadis inilah yang menjadi benteng yang paling kuat. Hadis ini yang menjadi benteng yang kuat tembok lebih pada tembok sari dua ni orang duduk sari tembok apa ni tembok banjir ni apa banjir di kawasan orang lain kita kata lebih besar daripada tembok banjir lebih besar daripada tembok besar negeri China lebih besar daripada tembok Zulkarnain sebab dia menyekat kemasukan ajaran yang pelik dalam agama kita kata hadis ini alhamdulillah baik kita bagi pada satu lagi hadis Daripada Huzaifah radhiyallahu anhu, Huzaifah dia kata, ini ini dipanggil kata-kata sahabat. Kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha. Tulis kata-kata ni jarang dengar. Kullu ibadatin, semua ibadat yang tidak di, tidak dilakukan oleh sahabat-sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam fala ta'buduha mu yang beribadat dengan cara itu fa inal awwala lam yada lil akhir maqalan orang awal tak tinggal apa kepada orang kemudian untuk nak reka ibadat fattaqullah ya masyarul qurra maka takutlah oleh kamu hai hey, para pembaca kitab iaitu para ulama ahli ilmu jadi kalau kata kurak zaman dulu bukan pembaca Quran macam kita hari ini ni kumpulan qura, kumpulan qari. Kalau duk belagu Quran taranum, la qura dengan makna orang ada ilmu. Uzaifah kata fattaqullah ya masyaral ma qura. Takutlah oleh kamu kepada Allah Taala wahai para ahli ilmu wa khudhu man kana qablakum. Ambillah jalan beragama ini mengikut jalan orang-orang yang dahulu daripada kamu iaitu para sahabat. Jadi Huzaifah ni sahabat dia bagi tahu kepada murid dia daripada tabiin mengikut jalan sahabat baru kamu selamat sebagaimana hadis al-irba tadi radhiyallahu anhu hadal hadis rawahu abu daud jadi rawah mana maka kita kata orang yang paling faham sunnah siapa dia sahabat sebab dia asyaral waqi' dia hidup di zaman nabi SAW dia tahu mana kalau nabi sabda sekian kalau dia buat pelik nabi tegur Ataupun mereka buat benda yang pelik, Nabi tahu Nabi akan larang, marah. Kadang-kadang sampai merah muka Nabi salah menegur perbuatan sahabat yang salah. Jadi kalau sahabat tak buat, Uzaifah kata, kalau sahabat tak buat, kamu jangan buat. Sahabat tak buat, kamu jangan buat. Kalau kamu buat juga, bermakna kamu telah berani mereka-mereka perkara yang tidak baik. Itulah juga kata-kata masyur daripada Imam Malik rahimahullah ta'ala Yang dinukirkan oleh Ibn Abdul Bar Mengatakan bahawa Apa yang dibuat oleh sahabat Nabi Itulah agama, din Yang mereka tak buat, tak usah buat Dalam perkara agama Jadi kita sekarang ini jangan duduk reka lah, Jangan ikut Satu cerita ha, Cerita ni kita kan? Kita tamak je cerita ini lah InsyaAllah Cerita dia menarik. Al Imam Ad-Darimi dalam Sunan Ad-Darimi menceritakan. Daripada seorang tabi'in dia kata dia satu hari dia pergi nak jumpa dengan Abdullah bin Mas'ud. Siapa dia Abdullah Mas'ud? Abdullah Mas'ud ni seorang sahabat yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang panggil sahibun na'li yang pegang selipar Nabi. Maksudnya dia ikut Nabi gimana? Nabi buka selipar nak dia pegang. Dia takut orang ambil. Dia pegang selipar Nabi. Ada riwayat katakan-katakan -kata dia dia, dia, dia tak lengah dia ni nak takut hilang jaga selipar Nabi. Ha ni. Jadi kata di sahabat ni aha. Uh -huh, sekata di ulama ini dikata aku duduk tunggu depan pintu Ibnu Mas'ud subuh, belum subuh tunggu dah nak pergi nak pergi sekali dengan tok guru ke masjid. Itu hormatnya sahabat-sahabat. Tiba-tiba Faiza kharaja masyaina mahu ila masjid Kalau dia keluar. Sedang kami tunggu, tiba-tiba datang sahabat lain. nama dia Abu Musal Asy'ari. Abu Musal Asy'ari ni nama dia Abdullah bin Qais. Dia mari. Dia bertanya tabi'in tadi akhraja ilaikum abu Abdul Rahman. abu Abdul Rahman gelar ibnu mas'ud abu Abdul Rahman, kharaja keluar dah tok syekh keluar dah Kunalak. belum lagi fajala sama'na tengok abu musa sahabat tapi oleh kerana sahabat dia ni bertaraf dia rendah sikit pangkat daripada daripada ibnu mas'ud radhiyallahu anhu jadi sebab dua orang duduk di Kufah apa ni Ibnu Mas'ud mufti Kufah masa tu Abu Musa Amir Gabno dua-dua sahabat tapi oleh kerana Gabno walaupun dia besar pangkat tapi dia menghormati institusi fatwa dia hormat ke mufti jadi dia tunggu situ tunggu falamma kharaja bila Ibn keluar dua-dua ni Abu Musa Perbangun, sahabat tadi tabi'in tadi perbangun dia pun repot. Kalau kita enggak, kalau bahasa kita lu ingat sahibu samah lah, tapi sahabat tak ada sahibu sahibu gitu. Dia kata ya Abah Abdul Rahman, Ini raaitu anifan pil masjid amran angkartu." Tadi saya pergi masjid dah ni, aku pergi masjid dah. Tapi dalam masjid tu ada kelompok-kelompok orang yang di Kufah ni, ada benda pelik berlaku di masjid. Saya engkar, aku tak setuju dengan benda ni walam ara alhamdulillah illa khaira dan apa yang aku tegur tadi aku rasa benda tu baik kata dia Ibn Mas'ud apa apa cerita ni pagi-pagi mari tunggu kalau bahasa Kelantan pagi buta mari tunggu depan rumah aku ni nak repot ni apa cerita dia kata in ishta fazatarah mari kita pergi masjid mu tengok sendiri dia pun jalan dia pergi berjalan sampai di masjid. Dia kata, aku tengok di masjid ada kelompok, halaqah. Sini sekelompok, sini setopok, sini kelompok. Duduk likur Tok Syekh. Tanya dia, ada batu. Anak batu. Dulu berkali tak ada tasbih ni. Pakar ambil anak batu, 100 biji, tok sini. Tok Syekh ambil batu, tok sini, kabiru Allahu Akbar. Satu kali buat pula habis satu kata, halilu katalah la ilaha illallah tahlil satu kali jadi dia guna anak, -anak batu untuk, hitung hitungan bilangan bila Ibn Masana dia terkejut fama Zakul talahu mu kata apa kepada dia awak larang apa dia dia kata aku tak larang lagi sebab nak tanya tuan mufti dulu walaupun dia khalifah dia hormat kepada mufti sebab Ibn Mas'ud lebih senior lebih orang panggil lebih lebih ke depan dari sudut ilmu. Tunggu tuan Syekh bagi fatwa. Gih masuk ke masjid, kita tengok kumpulan ha duduk, duduk berzikir dengan anak batu tadi. Faqala ma hadza allazi arakum tasna'un. Eh. Buat apa ni? Dikulik orang ramai ni, buat apa? Qalu ya Abu Amr Rahman. Dia panggil sahabat Abu Amr Rahman hassa na'udu bihi takbir tadi ini semua anak batu ni kami hitung 100 kali 100 kali 100 kali buat tasbih lah kalau kita tak kat. tasbih kata di ibnu mas'ud fa'uddu sayyi'atakum fa'ana damin alla yanik min hasanatikum mu tak sibuk duk bila kau kebaikanlah kau kebaikan mu ni malaikat jaga mu berapa kali malaikat tulis belaka tapi mu kena kira kejahatan yang kamu buat keburukan yang kamu buat untuk kamu taubat untuk kamu muhasabah Marah dia. Wai hakum ya ummat Muhammad. Apalah kamu ni umat Muhammad. Ma asra'a halakatkum. Cepatnya kamu ni binasa. Sahabat-sahabat Nabi ada di sini. Baju-baju yang kami pakai bersama Nabi. Belum lagi lusuh. Mana baru lagi tu. Bekah-bekahnya dimakan. Belum lagi pecah. Wallazi nafsi bidi innakum la ala millatin demi jiwa aku di tangan Tuhan kamu semua sedang berada di atas agama yang benar yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kamu semua akan terfitnah dengan rekaan ibadah yang telah membuka pintu-pintu kesesatan jadi marah hari ni ni buat benda pelik ni sahabat nabi tak buat kamu buat tak tanya orang apa kalau kita bahasa kita aku sahabat ada ya Musa ada tak tanya mereka jawab Kalau Tuan Mufti, wallahi ya Abah Rahman, ma aradna khair. Jangan marah. Kami buat ni kami nak kebaikan. Nak tasbih, marah pula. Ha. Dami kita hari ni kan. Tak kira okay orang tasbih pun juga. Tak kira okay orang baca Quran pun juga. Ha, rupanya jawapan ni orang jawab dah ke sahabat dulu. Ma aradna khair. Apa masalah? Dengar ni, tulis kata-kata Ibn Mas'ud wa kan min muridil khair lam yusibhu berapa ramai orang nak benda baik tak jumpa jalan Allahu akbar nasalullah salamatul afiat kita ini berapa ramai orang nak benda baik tak jumpa jalan sebab nabi sallallahu alaihi telah beritahu kepada kita inna qauman yaqrauna alquran la yujawizur taraqyahum akan ada di kalangan hamba di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini orang yang kuat baca Quran tapi tak masuk dalam hati Quran hanya pergi ke halkum ha, dengar ni kita hok baca Quran tak faham duk habiskan masa dengan berlagu saja tak masuk dalam hati tak masuk dalam ilmu kepahaman Quran ini juga bahaya wa aymullah dia bersumpah ma adri la'alla aktsaruhum minkum Aku bimbang ramai dia kena orang yang baca Quran, duk ibadat saja tak faham maksud hati ni dari kalangan kamu ni orang yang kuat ibadat, duk rekod ibadat. Habis sekat tu cerita, dia pun larang. Benda tu dah berlaku berlalu beberapa tempoh. Faqala Amr bin Salimah radhiyallahu anhu, seorang lagi sahabat, dia kata apa? Ra'ayna ammata ulaikal khalqi yuta'inunana yawman nahrawan ma'al khawari. Subhanallah. Abu Salamah kata, aku tengok geng tadi. Geng kupoh, geng ahli ibadat, geng anak batu tadi. Pada hari peperangan nahrawan, peperangan yang berlaku di antara sahabat, apa ni peperangan Nahrawan tu mereka ni dengan khawarij duduk sekali dengan khawarij maknanya khawarij ni kuat ibadat kuat ibadat tapi tidak faham dia punya dia punya nas tidak faham al-Quran nauzubillah jadi itu yang kita bimbang takut orang yang kuat ibadat pun belum tentu lagi mereka mereka apa mereka selamat itulah yang dikatakan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu an kam min muridil lam yusibhu berapa ramai orang yang nak benda baik tapi tidak jumpa jalan tak jumpa tak jumpa jalan maka para jemaah sekalian marilah kita Ikutlah jalan Nabi buat. Saya nak ibadat ni. Macam mana cara? Ni je cara dia. Dia buat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah buku mana buku kecil saya usahakan kepada tuan-tuan. Tajuk dia nya Sunnahmu Amalanku. Buku kecil yang warna kuning tu. Sunnahmu Amalanku. Ambil buku ni. Beberapa solat sunat, beberapa ibadat yang yang kita cuba nasihat. Itu kita sampai ke lah. Ana ni ana tak ana tidak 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 ambil pendekatan yang kasar. Ini sehari dua ni orang marah. Dia kata ada pendakwaan ni cakap kasar. Kita tidak cakap kasar, tuan-tuan. Kita nyatakan yang benar. Yang ni sunah, yang ni tak sunah, itu je. Jangan pula bila kita kata ini, oh yang ni yang ni tidak sunah ni bid'ah. Oh, Ustaz ni suka membid'ahkan orang. Lak. Ibnu Mas'ud awal-awal lagi cantas. Perkara-perkara yang dibuat ini supaya apa? Supaya orang tak datang buat benda-benda yang tidak baik sebab kam memorial khairi lam yusibhu berapa ramai orang nak benda baik tapi tak jumpa jalan buat baik-baiklah bau ni ana tegur sahabat-sahabat kita teguran ni ikhlaslah nak betul sikitlah betul channel sikit bila kita pergi solat solat apa ni isya solat isya di mana di masjid ada imam bukan semua ada imam lepas solat isya dia istighfar tiga kali Astaghfirullah Al-Lazila Ilaha ilahu Panjang kemai Dengan suara yang begitu kuat Kemudian dia baca Al-Fatihah Lepas tu terus Sambil-sambil Fatihah tu bagi ketah Surah Al-Mul Jadi hilang dah zikir Lepas solat Yang Nabi kita ajar Saya dah, senarai kepada tuan-tuan Ada sepuluh bacaan Yang waris dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Itu sepuluh kali Ni ada dalam kitab kita ni. 10 perkara ni ada dalam buku zikir lepas solat. Kita buat bagi pencomoh yang tuan tuan. Tak jumpa hari jumpa dalam PDF. Tak baca dah. Zikir tak baca. Baca habis sudah bagi ke tak pakai baca surah Al-Mul. Jadi anak kata tuan-tuan baca dulu zikir solat lepas Isya. Habis zikir ni Biasanya masyarakat kita ni Dia tengok imam doa da. Mereka berdoa Lepas doa kan Kalau nak baca ni baca jadi dia kata tak boleh, orang lari balik. Eh, lari balik tu dia tak takut azab kubur lah tu. Tujuan kita baca ni sebab nak takut azab kubur. Nah. Jadi kalau dia lari, mana dia tak takut? Tak takut ya dia ada lah. Kenapa kita nak paksa dia pula? Ah, ini yang kita bimbang. Jadi tuan-tuan, bila kita tulis dengan rasa jelah dah ayat kita tu. Molek dah ayat tu. Oh, berasak, pakak marah, kata, cerca, macam-macam. Ada sahabat-sahabat kita yang terlalu sebar pula kata-kata tu dia pula kena kena singkir. Nak kenapa sampai begitu sekali? Dengar kata-kata musuh. Kan mimuridi lil dalam berapa ramai orang yang nak benda baik tapi tak jumpa. Para jemaah sekalian, sabar. Kita tegur kerana sayang. Nak betul channel. Saya kata habiskan zikir, lepas nak baca-baca. Sama juga dengan surah Al-Kahfi pada hari Jumaat dia tak baca surah kafi, dia baca sepuluh ayat awal, sepuluh ayat akhir takut kena dajal. orang lain bertingkat gitu nah, tak cukup Nabi sebut siapa dia baca surah kafi surah penuh surah kafi tu bukannya pasparuh jadi banyaklah perikor-perikor ni macam-macam oh, dah lah rekor pesen satu penyakit dah rekor imbadak pula satu penyakit ni tadi saya tengok orang minta nasihat Muncul balik ni Puak-puak laki-laki Ia nak jadi perempuan Dia panggil muaknya Orang Kelantan panggil ponde Ponde lah ni Duduk duduk jadi juru mekap pada wanita Maka ni mekap Hei dia komen buat tak apa Kita jaga syariat Sebab dia pakai tali Pakai geluh dia Pakai pakai gapo dia panggil Sago tangan Eh pakai sago tangan Aku pakai gapo? Tangan yang muda pek Atas muka itu tina Itulah belakangnya Allahu Cik Abel dia boleh, cik adik dia malah Malah malam apa tu? Malah lepas lepas apa ni pengantin tu leburnya tanya dia bapak jatuh pagi lagi. Nanya. Mungkar maksiat. Saya ulang di sini. Ha. Saya ulang kepada tuan-tuan, jangan gunakan khidmat Pondang-pondang laki-laki untuk oh ada orang tanya. Mekak sendiri. Kalau kalau korek belaka, tak jangok dah kita ni. Dah. Dah orang dia kahwin dia nak jangok dah juga untuk cik abang dia. Berhias tabarruk itu sendiri tak baik dah. Kata Arab zadu tini ballah bertambah lagi tanah tu tambah jadi selup pula. Bapak jantan pula mari tu dalam Jadi dua kali dosa. Ha, bermekap tu untuk suami tak ada masalah ikut dia lah Nak tanya nak berwarna berapa. Itu tak miru merah. Itu tak suami nak tengok tak tapi bapak jatuh lagi tenyih tu yang kita masalah sekarang ni. Ha, dulu hilang dah sikit tempat kita ni. Kurang dah. Ni muncul balik pula dah. Main dengan TikTok ni alah bala sungguh main TikTok ni lagi kuat lagi kuat. Baiklah para jemaah sekalian, kita tamatkan perbincangan kita dengan nasihat yang kita dah sampaikan. Wa ma alaika bala. Kita hanya mampu menyampaikan nasihat tuan-tuan boleh terima falyahmadillah kita terima alhamdulillah kalau tuan-tuan tak terima kita dah menyampaikan Kata budak-budak ni jangan kecam saya. Ah ha, bahasa budak pi sebut. Jangan kecam saya. Istafti qalbak. Tanyalah hati kita. Apa yang aku buat ni ikut syariah ke tidak? Aku apa buat ni, tidak langgar sunnah ke tidak? Kalau tak langgar teruskan. Kalau rasa benda kita buat tu baik, mendapat pahala dari si Allah Taala dipersilakan. Tapi istafti qalbak. Tanya hati kita sendiri, tanya domen kita sendiri sebagai seorang muslim sebagai pengikut ahli sunnah apa yang kita buat ini tepat dengan sunnah atau tidak hadis al-irbat menjadi dinding penghadang tembok kepada amalan yang pelik-pelik kita kata alhamdulillah ala kulli hal wa fi kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar kita minta belindung Allah Taala daripada keadaan ahli ahli neraka wal iazu billah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul musta'an wa alihi tuklan wa ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa walhamdulillahi rabbil alamin